Berita terkini. Sudah pasti semua telah mengetahui bahawa Hector Bidoglio, pengendali baharu JDT FC. Kira-kira jam 3 petang sebentar tadi, kelab bola sepak Johor Darul Takzim JDT telah memperkenalkan kepada semua penyokong dengan seseorang yang bernama Hector Bidoglio atau nama penuhnya Hector Pablo Bidoglio. Dia akan membimbing pasukan JDT bagi menggantikan Benjamin Mora yang telah melepaskan jawatan selaku ketua jurulatih skuad Harimau Selatan semalam. Menerusi kenyataan di laman rasmi Johor Southern Tigers, pengendali berusia 54 tahun itu pernah beraksi untuk pasukan kebangsaan Venezuela. Beliau akan dilantik selaku ketua jurulatih skuad Harimau Selatan, berkuat kuasa serta-merta. Sudah pasti akan ada persoalan yang timbul, bahawa bagus atau tidak, ketua jurulatih baru ini. Jadi, mari kita kenali dahulu, siapakah Hector Bidoglio. Hector memulakan karier kejurulatihan dengan kelab Argentina, iaitu pasukan Newell's Old Boys. Beliau sebelum ini pernah menjadi jurulatih dalam divisyen teratas di Argentina, Peru dan Ecuador. Pengendali berusia 54 tahun ini pernah menimba ilmu di kelab Spanyol, seperti Real Madrid, Barcelona, Sevilla dan Real Betis. Beliau juga telah berguru dengan pengurus tersohor di Argentina, iaitu Marcelo Bielsa, ketika bersama-sama pasukan kebangsaan Chile pada tahun 2009. Itulah sedikit perkenalan mengenai Hector Bidoglio. Sebelum dilantik secara rasmi, Bidoglio telah hadir menyaksikan skuad Harimau Selatan menentang Sarawak pada aksi Liga di Stadium Sarawak, Kuching, malam tadi. Secara tidak langsung, Hector Bidoglio menjadi saksi kemenangan bergaya pasukan baharunya apabila JDT berjaya menewaskan Sarawak 4-0 pada perlawanan itu. Dengan pengumuman itu, tugas Bidoglio pasti terarah dalam baki mengharungi saingan Liga dan separuh akhir Piala FA menentang Penang FC di Stadium Sultan Ibrahim, 5 Ogos ini. Malah, persiapan yang rapi juga menjadi sandaran skuad JDT tatkala berdepan Urawa Red Diamond pada aksi pusingan 16 saingan Liga Juara-Juara Asia, ACL, pertengahan bulan depan. Dalam masa yang sama, Benjamin Mora telah meluahkan perasaannya mengenai Tunku Mahkota Johor, TMJ. Benjamin Mora berkata, "Tunku Ismail telah mengajar saya untuk menjadi manusia yang lebih baik." Benjamin Mora menyifatkan bahawa Tunku Ismail Sultan Ibrahim sebagai idolanya. TMJ menjadi watak penting sehingga dia berjaya dalam bidang kejurulatihan. Menerusi instastory miliknya, pengendali dari Meksiko itu mengakui bahawa Tunku Ismail yang juga pemilik JDT sudah banyak mengubah dirinya sehingga menjadi insan seperti hari ini. Penghargaan yang tertinggi kepada Tunku Ismail. Tiada apa yang boleh saya katakan selain menzahirkan penghargaan atas peluang yang telah diberikan untuk membentuk saya berkembang sebagai pengurus pasukan, seorang lelaki, seorang bapa dan profesional. Anda akan sentiasa menjadi idola saya dalam bola sepak dan sudah pasti untuk hidup saya. Anda telah mengajar saya menjadi manusia yang lebih baik dan kita akan bertemu lagi selepas ini. Semoga Tuhan memberkati hidup anda, keluarga anda dan negeri anda. Saya sayang anda sebagai bos dan general, kata Mora. Terdahulu, JDT secara rasminya mengumumkan mereka melepaskan Mora selepas beliau meminta untuk pulang ke negaranya bagi menyelesaikan urusan keluarga. Dalam kemas kini yang sama, Mora juga tidak ketinggalan mengucapkan terima kasih kepada penyokong skuad Harimau Selatan yang sentiasa berada di belakang pasukan selama ini. Kepada semua penyokong JDT yang hebat, yang sentiasa percaya dan bersemangat, terutama kepada kelab penyokong Boys of Street, saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih atas kebaikan anda kerana telah menjadi nadi dalam perjalanan ini. Terima kasih kerana sentiasa mempercayai saya selain memberi saya penghargaan. Saya tinggalkan hati saya dan mendoakan kejayaan dalam setiap perlawanan dan setiap pertandingan. Jumpa lagi, katanya.